In 5, 4, 3, 2, 1, go. kad-kad pakaian di dalam ini ya. Okey. Bakul 1 dan bakul 2. Okey, kemudian saya menggunakan tali penidai ya, sebab kita punya bahan bantu mengejar utama adalah mesin basuh mini Smartic ya. Okey, kita akan menggunakan kaedah mendobi. So kita akan menggunakan bahan-bahan ataupun alatan mendobi lah. Okey, seterusnya ialah penyepit baju. Penyepit kita akan kepitkan dekat tali ini. Kita akan gantungkan sebentar lagi. Okey. Dan juga bekas sabun dan juga pewangi. Okey. Last sekali saya menggunakan kit Smartic. Kit Smartic adalah bahan bantu mengajar yang kedua. Okey, itu saja. Mesin basuh Smartic ni dikombinasikan dengan kit Smartic ya. Okey, satu kit besar ni. Okey, di dalam kit Smartic ini saya telah mewujudkan beberapa alat bantu mengajar yang mempunyai 8 kemahiran suku kata bahasa Melayu. Okey, ini dia punya kemahiran dia. Kemahiran pertama, kedua, ketiga, keempat, 5, 6, 7, 8. Okey, ada 8 kemahiran saya wujudkan di dalam kit Smartic ini. Okey, saya juga telah membuat satu carta reward yang memang setiap kali saya mengajar saya akan menggunakan carta reward, iaitu carta peneguhan untuk pelajar lebih bersemangat dan bermotivasi di dalam kelas Okey, carta reward dan juga menu ganjaran saya hadirkan di dalam kit Smartic ini beserta dengan stiker reward Okey.
Okey, seterusnya adalah 8 kemahiran yang saya cakap tadi ya. Okey, 8 kemahiran. Yang pertama, kemahiran mengenal huruf besar dan huruf kecil ya. Okey, dalam ni saya telah meletakkan. Okey, ini dia punya tajuk dia. Okey, kemahiran pertama huruf besar dan huruf kecil ya. Okey, dalam ni saya telah memasukkan bahan bantu mengajar digunakan untuk memahami kemahiran yang pertama, iaitu kemahiran huruf besar dan huruf kecil ya. Di sini saya selitkan juga kaedah permainan untuk kemahiran yang pertama menggunakan mesin basuh Smartick. Okey. Dalam kit Smartick ini saya juga telah menyelitkan satu tajuk besar ya, yang kita akan letakkan pada mesin basuh Smartick ya. Okey. Ruang tadi di tengah-tengah kita akan letak tajuk di sini. Okey. Okey. Pelajar akan tahu dia akan faham apa topik yang kita nak ajar pada hari ini menggunakan inovasi yang telah saya buat ni ya. Okey, untuk hari ini saya telah mengajar tajuk huruf besar dan huruf kecil. Okey. Tajuk dia saya akan letakkan pada mesin basuh Smartick ini. Okey. Seterusnya ialah kemahiran yang kedua. Okey, kemahiran yang pertama. Seterusnya ialah kemahiran yang kedua, iaitu kemahiran mengenal suku kata KB. Mengenal suku kata konsonan dan vokal Dalam topik suku kata konsonan dan vokal ini saya telah menyelitkan juga sama sahaja, cuma kaedah berlainan, iaitu permainan yang berlainan. Setiap kemahiran ini adalah kemahiran saya cipta permainan yang berlainan ya. Tak sama. Tetapi masih menggunakan bahan bantu mengajar inovasi mesin basuh Smartick ya. Okey, dia ada tajuk, dia ada bahan bantu mengajar dan juga kemahiran dan juga kaedah permainan Smartick untuk kemahiran yang kedua. Okey, seterusnya ialah kemahiran yang ketiga, iaitu kemahiran KV, kemahiran konsonan vokal. Okey, kemahiran konsonan vokal Okey, kemahiran suku kata konsonan vokal Okey, masih menggunakan ni sampai kemahiran yang ke-8 Okey, cuma bahan bantu mengajar yang berlainan ya. Dia punya isinya sama ya, lebih kurang. Dan juga di sini saya selitkan juga dia punya kaedah permainan dia. Okay, dan seterusnya kemahiran yang keempat ialah kemahiran suku kata konsonan vokal ya. Okey. Dia juga di sini ada juga tajuk bahan bantu mengajar dan juga cara permainan untuk kemahiran yang keempat Okey, kemahiran yang seterusnya ialah kemahiran suku kata KVK. Itu kemahiran yang kelima di sini saya akan selitkan dia punya bahan bantu mengajar dalam ni Okey, kemahiran yang keenam kemahiran seterusnya iaitu kemahiran yang keenam, iaitu suku kata VK, itu vokal konsonan. Okey. Ini kemahiran yang keenam Kemahiran yang ketujuh seterusnya ialah kemahiran suku kata konsonan vokal Okey. Dan yang terakhir iaitu kemahiran yang ke-8, iaitu ayat mudah membina ayat mudah. Okey. Kesemua kemahiran ini, 5 kemahiran ini, di dalamnya terdapat pelbagai permainan yang berlainan Okey, ada 8.
ada 8 kemahiran, ada 8 file dalam kit Smartick ini Okey. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Iaitu 8 kemahiran disertakan juga dengan papan mini. Papan whiteboard mini papan putih mini untuk membantu kita punya